menyedia peruntukan berjumlah RM5 juta merangkumi penukaran rumput biasa kepada jenis sintetik serta pemasangan lampu high mass untuk padang bola sepak rahang di Seremban. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Muhammad Hassan berkata padang yang menjadi tempat latihan utama bagi pasukan bola sepak Negeri Sembilan itu dinaik taraf agar lebih berkualiti serta selamat digunakan. Tetapi padang ni dulu, walaupun nampak cantik, tetapi dia padang ni bertanah liat yang tebal. Bila musim hujan, dia akan menjadi sebagai macam sawah, padi. Bila musim panas, dia macam simen. Jadi dia boleh mendatangkan kecederaan kepada pemain dan dia tidak sesuai untuk dijadikan sebagai padang latihan ataupun padang permainan. Beliau memberitahu demikian selepas menyaksikan majlis penyerahan padang sintetik Rahang oleh KBS yang diwakili ketua setiausahanya Lokman Hakim Ali kepada Majlis Perbandaran Seremban yang diwakili Yang di-Pertua MPS Dato' Abdul Halim Abdul Latif. Padang sintetik itu turut mendapat pengiktirafan Badan Bola Sepak Dunia FIFA dengan grade FIFA Quality Pro.